Hari ni aku nak buat roasted chicken dan resipi dia pun tak ada lah complicated mana. Kalau hampa buat betul tu buat sedap. Okey, jom kita mula. First, garlic powder 3 sudu, campur ginger powder 1 sudu, black pepper kasar 1 sudu, Hoisin sauce 2 sudu, sos tiram 1 sudu, sos ikan 3-4 sudu dan sos black pepper 2 sudu. Lumur atas ayam, lepas tu gurih-gurih sikit siaplah ayam ala kenaroy roaster. Yang satu gini aku buat sos ayam nak pergi nampak variety sikit. Perak macam biasa sebab aku nak unboxing barang sat. Kotak kedabak ni aku dapat daripada Alpha Living. Besar-besar nak pergi mana. Dan dalam ni ada 2 jenis air fryer. Banyak jugalah nak buka tu. Tapi tak apa. Yang apa tengok ni dia bagi Giselle Digital Air Fryer dengan satu lagi Giselle Manual Air Fryer. Dua-dua ni ada kapasiti 4.8 liter. So, kau boleh bakar sekor ayam tu. Cara nak guna dia pun pakai common sense je. Ingat guna masak macam manual. Tapi nak kata senang lah cara guna dia. Untuk sekor ayam, kau kena masak 200 darjah Celsius selama 20 minit. Alah, pusing-pusing tekan-tekan lah. Lepas tu hasil dia akan jadi macam ni. Yang ni hitam sikit sebab aku lumak gula. Tapi patutnya jadi macam ni lah. Dan tak pernah jadi lagi lah. Aku bakar ayam dia sampai luruh tulang.